Terima kasih kepada rakan tugas kita dari Langkawi dan kini kita akan berbincang pula mengenai satu essential service yang sememangnya diperlukan iaitu uh, untuk anda yang mempunyai kereta, uh, bengkel yang uh, menjalankan kerja-kerja penyelenggaraan kepada kenderaan suatu yang memang diperlukan uh, dan uh, ia merupakan servis yang juga terkesan disebabkan oleh PKP. Jadi kita akan berbincang dengan tetamu kita mengenai situasi mereka. Uh, Encik Ramlan Mokhtar, Pengarah Urusan RBM Radiator Specialist Bersama dengan kami di studio Terima kasih okay. Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Terima kasih kepada Terence dan Zahirah Dan terima kasih juga kepada Selamat Pagi Malaysia Yang sudi mm -hmm. menjemput Ini antara boleh dikatakan industri yang Paling last lah orang nampak Kebanyakannya kita lebih kepada macam Barang makanan Benda-benda mm -hmm. essential yang lain mm -hmm. Tapi sebenarnya tak Tak Kata penting juga mm -hmm. Boleh dikatakan penting Sebab semua orang pun memerlukan kereta mm -hmm. untuk nak bergerak pergi kerja mm -hmm. cari rezeki ya. Yeah. So apabila uh, situasi macam ni memang agak sedikit terkesanlah ah mm -hmm. uh, sebabkan satu memang ah uh, kerajaan bagi kita pelepasan untuk dapat buka waktu PKP ni. Mm -hmm. Cuma satu cabaran kita adalah kebanyakan customer kita berada di luar ya. lingkungan 10 lingkungan 10 km. Itu yang menjadi cabaranlah kepada kita dengan keadaan sekarang ni. Uh -huh. Jelas situasi sedemikian, uh, apalagi yang apa antara yang diambil kira oleh pihak pengusaha uh, bengkel tempat servis kereta misalnya. Okey kalau macam ni uh, customer tak dapat datang, apa lagi langkah seterusnya untuk bolehkan pendapatan itu tidak terputus sepenuhnya. So untuk ada mungkin ada setengah-setengah bengkel yang mengadakan servis daripada rumah ke rumah. Yeah. Uh, tapi sebenarnya apa cabaran yang kita hadapi adalah satu kos. Ya. Yeah. Uh, uh, kita perlukan lebih ramai pekerja mm. dan kos untuk kita nak running servis begitu agak tinggi dan mm. untuk nak travel pun orang kata salah satu benda yang agak sukar juga. Lah. Ya. Yeah. Kan. Yeah. Sebab itu adalah yang kita boleh dikatakan servis uh, Bengkel ni adalah bukan kita boleh terus through online. Hmm. Macam dah setengah banyak sekarang kerajaan sarankan supaya kita terus kepada online. Mm hmm. Tapi servis adalah benda yang kita kena hands on. Yeah. And yeah. So, peralatan yang peralatan digunakan, yang digunakan hmm. dan kepakaran yang uh, mekanik-mekanik yang nak buat servis tu ya. Kalau pelanggan uh, yang sedia ada mungkin dia percaya untuk kepada bengkel-bengkel untuk ya. memberi kenderaan uh, kepada bengkel tersebut uh, hmm. untuk diselenggara kan. Tapi macam mana untuk mencari pelanggan baru dalam keadaan sekarang? So eh uh, cara kita nak cari pelanggan baru itu kita kita aktif juga macam kami di walaupun workshop kita hmm aktif di dalam platform online melalui media untuk marketing lah. Hmm. Hmm. so kita terpaksa zaman-zaman sekarang ni kita terpaksa tunjukkan yang betul-betul value lah kepada pelanggan. Itu sebab kita perlu uh, dedahkan. Bukan dedahkan lah macam kita perlu trust apa transparent dengan customer. Sebab hmm. tu kadang-kadang kita membuat macam Facebook live hmm. untuk kita nak show dengan customer apa potensi bengkel-bengkel uh, yang Uh, atau pun apa kerja-kerja yang kita buat. Mm -hmm. Dengan lebih dengan cara itu mungkin ada sedikit sebanyaklah boleh membantu orang percaya. Mm -hmm. Sebab zaman sekarang pun uh, apa customer pemilik kereta dia pun pandai lah eh. Mm -hmm. Banyak ada lah dia boleh dapat informasi. So tak ada lagi lah konsep orang kata apa takut pergi bengkel ni yeah, sebabkan yeah. takut kena tipu. Takut kena tipu. Mm -hmm. <laughs> takut mm -hmm. dengan harga tak betul kan. Mm -hmm. Sebab tu kita lebih transparent dengan melalui platform seperti itulah. Mm -hmm. uh, Facebook, YouTube. Uh, hmm. untuk kita nak sampaikan lagi benda yang lebih tepat lagi kepada pemilik-pemilik kereta. Jadi dari segi pengisian Facebook live itu apa lagi yang dikongsikan kepada para pengguna supaya mereka rasa walaupun tidak dapat pergi ke bengkel sekarang mereka kesetiaan itu tetap ada. Oh. Uh, mereka akan datang sebaik saja PKP oh, okay. tamat kan. <laughs> hmm. kadang-kadang terutama setengah apa mandu radiator pun tak tahu kadang-kadang uh, ada yang pakai kereta sebab minyak tak tukar-tukar sampai kering enjin. Ya uh. wow. ya. Yeah, yeah. <laughs> Betul. Sebab apa yang apa yang tu yang kami di Alber itu hmm. buat ya, kita sentiasa engage dengan customer hmm. ataupun dengan audience kita dengan melalui platform yang saya cakap tadi itulah. Yeah. So kita bagikan di orang tips dan juga apa nasihat semasa PKP. Sebab kereta sebenarnya kalau boleh dikatakan kalau tak bergerak pun bermasalah namanya. Ah yeah. hmm. bukannya hmm. kereta bergerak saja bermasalah. Hmm. Sebab tu sebenarnya kereta yang parking ni kadang-kadang ada lebih banyak masalah apabila kita kereta bergerak. Ya, yeah, mendapan karbon yes. dan sebagainya. Sebab apa kereta dicipta untuk bergerak, yeah. eh. okey. Sebab tu kita kadang-kadang kita bagi tip kadang-kadang uh, mungkin uh, start kereta kita uh, mungkin setiap harilah yeah. dalam 10 minit mm -hmm. ataupun kalau dah terlalu lama parking seminggu bawalah a uh, jalan pusing. Pusing-pusing dekat mm. kan kita nak bagi bearing tu tak taksi ya, ya. banyak benda -benda hmm. yang benda-benda lain yang tu kan tayar tak flat spot ya, hmm. ya. untuk tu eh hmm. dan uh, kepada uh, pemilik kenderaan yang menggunakan kenderaan untuk perkhidmatan penghantaran ya. mungkin ada keperluan yang tinggi untuk menyelenggara kenderaan kerana mereka bergerak lebih daripada kita uh, apakah mungkin nasihat kepada mereka dengan uh, high usage ni terutama sekali dalam keadaan orang-orang uh, lain tak guna tapi dia tetap kena jalan dia tetap ya. kena ada kerjanya jadi bagaimana mana, apakah nasihat yang boleh diberikan kepada orang-orang sebegini? Kalau kepada yang macam ni salah satu dia memang bila banyak bergerak kita perlukan servis lah kan. Hmm. Itu jelah hmm. yang orang kata tak ada boleh kata benda yang kita boleh jaga isi sepat kita tak boleh jaga kata jaga jangan jangan rosak lama. Ah hmm. dia dia tetap akan rosak ya kalau ada. dia mengikut mileage yang telah dia tetapkan. Yeah. Apa yang kita boleh lakukan adalah untuk iaitu kita selalu monitor mm -hmm. contoh kalau macam yang isu radiator ni lah mm -hmm. eh, sentiasa pastikan temperature <laughs> itu benda the main thing yang mm -hmm. kita perlu mm -hmm. lakukan lah. mm. sebab itu uh, indikator pertama uh, menunjukkan kereta kita sihat lagi ke tak sihat yeah, yeah. ok mm -hmm. uh, so jangan ada setengah pemandu dia <laughs> terus drive <laughs> sampai breakdown mm -hmm. uh, itu pun satu masalah kan, so sentiasa monitorlah lah mungkin kepada yang mungkin kereta high usage ni uh, Mungkin boleh melalui apa kalau yang tip-tip yang kita berikan tu untuk uh, selalu cek lah, cek self-check lah yang hmm. simplenya, hmm. Nak pastikan paling yeah. tidak apa air tak apa tak tak kering ya eh? kulen tak kering di dalam sistem <laughs> itu yang lebih penting lah bukan kulennya ke minyak pelincir top up <laughs> yes. auto gearbox pun minyak pun tak jadi yeah. kerana kemalasan memeriksa benda kecil-kecil macam ni ia membawa kepada kos yang lebih besar ya yeah, dia akan membawa kos yang lebih besar yeah. hmm. ha, sebab tu kita lebih selalu kita pun sampaikan tips dan juga info-info kepada pemilik-pemilik kereta supaya kita kalau boleh kita cegah awal perkara-perkara hmm. ha, tentang kerosakan kereta ni Hmm. So dia adalah kos dia lebih murah berbanding dengan bila dia dah rosak dah dan masalah kadang, -kadang kita breakdown di dalam perjalanan ni itu lagi yeah. yang menyebabkan kos Memang lagi tinggi. Itu. itu adalah sesuatu yang kadang-kadang kita lihat di uh, dalam lebuh raya kita breakdown yang berlaku disebabkan tidak diselenggara yeah. uh, pada tempat pada masanya. Ini ini merupakan sesuatu yang uh, agak menyukarkan keadaan bukan saja kita tapi pengguna lebuh raya yang lain juga untuk yeah. berhenti dan sebagainya. Mm. Uh, jadi untuk maklumat yang lebih lanjut tentang kos barangan yang diperlukan, kos penyelenggaraan dan juga komponen komponen dalam kereta yang terpaksa ditukar. Uh, apakah cara terbaik untuk para pengguna yang uh, mungkin baru membeli kereta yang baru disebabkan oleh harga yang rendah dan sebagainya. Bagaimana untuk mereka mendapatkan maklumat lebih lanjut daripada uh, pihak tuan? Sebab uh, berkenaan dengan pricing sama juga. Uh, parts ataupun servis. Hmm. Dia begitu boleh dikatakan agak subjektif hmm. sebab kita kena kena fikir dekat mana kita pergi. Hmm. Uh, ah yeah, ya salah satu dia. Uh, mungkin ada setengah tempat ada uh, macam kita pergi city center dah tentulah cost lebih tinggi sebab dia punya running cost tinggi ada mm -hmm. punya building je sewa mentri yeah. dah berapa dengan staff dia kan mm -hmm. mungkin dengan cara itu ada kebanyakan pemilik-pemilik uh, kereta dia memilih wash uh, workshop -work yang lebih kecil mm -hmm. uh, tapi dekat situ ada ada cabaran juga uh -huh. untuk kita nak pilih workshop lebih kecil ni. Hmm. Uh, sebab tu orang perlukan apa tu trust, kepercayaan. Hmm. Yeah. Uh, sebab tu kita perlu cari bengkel yang dipercayai. Mhm. Mm uh, bab harga ni mungkin kita boleh nego dengan pemilik bengkel tu sendiri. Mm -hmm. uh, sebab tu kalau macam kami juga sekarang masalah yang kita hadapi sebabkan customer kita kebanyakan 90% luar kawasan. Ya. Yeah. Mhm. Mm Bukan within 10 km tu. Mm -hmm. <laughs> so, apabila dia orang ada masalah nak datang. Uh, sebab dia dah biasa eh, dengan yeah. kita. Uh, itu yang jadi masalah hmm. dalam PKP. Hmm. Uh. Hmm. Kalau kita bandingkan dengan jenis kereta pula, adakah komponen-komponen uh, itu pun berbeza dan disebabkan itu pusat-pusat uh, servis yang berjenama ni yang jenama kereta punya pusat servis ni uh, akan pegang customer katakan uh, kereta saya kena pakai servis hmm. ini, kena pakai minyak ini dan hmm. sebagainya. Okey. Sebab um, kereta uh, brand adalah salah satulah yeah. uh, sebab memainkan peranan pada harga barang dan servis mm. dan kebiasaannya servis center dia kita memerlukan servis center sebab kita kita hendakkan uh, warranty servis mm uh, warranty mm. kata lima tahun uh, kebiasaannya mm. kita dah fit lah, lima tahun tu kita tak boleh nak buat servis dekat luar mm. sebab tu antara within lima tahun tu memang kita terpaksa lah ikut servis yeah. center punya kos apa, -apa semua kan yang mungkin mm. agak tinggi sedikit berbanding dengan uh, workshop-workshop biasa ni uh, tapi kebiasaannya apa, lah, kereta dah lebih 5 tahun So mungkin kita boleh lah Kita dah boleh ambil Solution untuk nak pergi uh, Ke bengkel-bengkel luar lah mm -hmm. Untuk mendapatkan mm -hmm. Servis ataupun repair Untuk itu Adakah ini sebenarnya uh, Kalau terus dengan Servis center Akan memudahkan kita Untuk jual semula kereta sebut Sebab ada track record Dari segi penyelenggaraan Ataupun sebenarnya Tak ada memberi faktor pun Sekiranya kita terus maintain Dengan servis center Okey okay, Ini benda ini juga Selalu saya Kongsilah Kadang-kadang Melalui platform saya kan YouTube untuk Pada pelanggan yeah. uh, Di Malaysia Setakat ini kita Belum lagi lah kita tak macam negara-negara luar UK, hmm. Japan hmm. yang betul-betul kalau kita nak beli kereta kadang kita nak tengok uh, servis record. record tu. Mm -hmm. <laughs> Tapi di Malaysia setakat ni saya rasa belum lagi lah. Hmm. So kalau kita servis kat luar pun janji yang penting kondisi kereta tu okey, hmm. tak ada accident. Ha, tak ada accident <laughs> kan sebab kadang-kadang kita pun susah nak nak check. Yeah. Ha, mm -hmm. Sebab badan kita kat sini tak berapa strong lagi macam dekat luar negara. Mm -hmm. Kalau macam kat luar negara memang ya yeah, betul. Hmm. Dia akan tengok pada servis ah so macam surat beranak lah orang ya, kata ya. untuk hmm, tu hmm. so dia tahu berapa dia ambil imunisasi ya hmm. kan betul hmm. oh, hmm. betul dia hmm. <laughs> <laughs> kalau kita melihat kepada mileage kereta tu uh, secara amnya lah berapa kali kena servis dalam setahun mileage kalau kebiasaan sekarang kebanyakan uh, servis center dia dah ambil pendekatan cara macam dulu kita 5000 km kita servis yeah. yeah. tapi sekarang kebanyakan 10 10 10 Ha. Uh, so bergantunglah kepada penggunaan kita. So kalau biasa kata biasanya maksimum 100,000 km yang uh, servis center berikan. Hmm. Uh, tapi kebiasa kalau 100,000 bonus 10 kali servis lah, Hmm. Yeah. Uh, dekat servis center. Mm -hmm. Uh, tapi kebiasaannya apa apabila selepas 100,000 km tu uh, itu akan start ada banyak berlaku kerosakan barang, Part. sebab ha. itu venter eh. benda yang kita ya. tak boleh nak elak dia betul oh, okey sebab macam mana tu? sebab itu kebiasaannya ada setengah orang mungkin dia ambil jalan pintas sebelum 100000 tukar kereta sebelum 100000 tukar kereta contoh mm -hmm. itu lebih bantulah pada masing-masing mm. tu kan ya yeah. uh, tapi itulah hakikat dia memang selepas 100000 km kereta akan start nak di dibelai dengan lebih manja <laughs> lagi lah, <okay. laughs> Dan dompet juga perlu dibelai dengan bilang. Baik cara sebagai nasihat kepada para pengguna sekarang, walaupun ialah PKP pergerakan itu agak terhad. Okay. Tapi bagi mereka yang terlibat dalam proses penghantaran dan sebagainya, kereta mereka guna lebih lagi. Okay. sebab untuk mendapat kepada pengguna. Jadi apa antara yang mereka berlakukan untuk mengurangkan atau cuba memanjangkan lagi jangka hayat kredit okay. mereka? Okay. Untuk memanjangkan jangka hayat sebenarnya senang. Mm -hmm. Kalau kita servis ikut betul-betul mileage yang mm -hmm. telah disarankan mm -hmm. Saya rasa insyaAllah memang boleh lebih memanjangkan jangka hayat. Lah. Hmm. Contoh macam contoh kalau kita nak servis uh, seperti engine oil change namanya. Lah, hmm. Tukar engine oil. Hmm. Apabila kita lewatkan lagi hmm. kadar servis tu hmm. dia akan menyebabkan lebih kerosakan tu akan lebih parah lagi pada enjin pertama. Baik, Untuk maklumat lanjut layari RBM radiator specialist ah. terima Facebook terima uh, dan juga Instagram untuk mendapat maklumat lanjut bagaimana untuk menjaga kereta anda. Terima kasih kerana sudi bersama kami dan sahabat bagi Malaysia. Terima kasih kepada anda kerana setia bersama kami sejak awal siaran pagi tadi dan uh, kekal berada di rumah sekiranya tidak perlu ke mana-mana. Stay home, stay safe. Mm -hmm. Dan bagi pihak penerbit kami, Ros, pagi dan semua kru nak pergi Malaysia semoga minggu anda bermula dengan baik insyaAllah. Kita jumpa lagi esok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye.